mencegah jangkitan COVID-19 dengan mendidik keluarga dan komuniti. Amalkan 3W yang baik untuk melindungi diri daripada jangkitan. Patuhi SOP dan arahan yang ditetapkan oleh pihak berkuasa. Pantau kesihatan diri untuk memastikan anda tidak bergejala sebelum memasuki tempat awam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal bawasi wal jununi wal juzami wa min sya'ini asqa. Ya Allah, aku berlindung denganmu daripada penyakit sopak, gila, kusta dan daripada segala penyakit yang berbahaya. Amin ya Rabbal 'Alamin.